Abang nak tanya beliau ni. Tanya lagu ni. Dah lah soal digesti ni ke mana. Beliau bagi naik, go tu naik, go ni naik. Nak ke mana cik beliau terus jelah. Habis ni tahu sikit pada ambo. Ya gini. Dah pun dia ayak molek, beliau makan tak tak ayak lah. Cuma nak tahu aku yang kena ayak digesti ni. Aku tak ada nak mikir. Bagai pula kat air. Tikau mana kat tikau murah. Aku tengok kau mahal. Dah ulah ambo mutu ambo gelek lah ni nak naik bagi mahal ke minyak mahal belakang ke? Cakap dia gelek semua ni. Aku tak pandai tapi aku pandai juga. Aku serabut perut juga soalan GST. Aku orang tak sekolah ni. Sibuk bagi, tak boleh nak bayar bagi lain jadi tak pernah sabuk tu mahal belakang. Cuma ti, serabut perut kita risau belakang kalau katakan. Dah sedar kan?